وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Hari ini tuan-tuan sekalian kita sambung istilah yang keempat yang ingin dijelaskan hakikatnya oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Sebenarnya Imam Al-Ghazali tidaklah ingin menjelaskan hakikatnya, tapi menjelaskan kekeliruan yang berlaku berkenaan dengan beberapa istilah yang ada kaitan dengan ilmu yang telah difahami dengan pengertian yang sempit oleh manusia yang terkemudian berbanding dengan pemahaman yang difahami oleh generasi awal Islam, iaitu as-salafus salih. Sebelum ini Imam Al-Ghazali menyentuh tentang istilah fiqh, diikuti istilah ilmu dan kemudiannya istilah tazkirah, menyampaikan tazkirah. Pada ini istilah hikmah. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, al-hikmatu fa inna ismul hakim sara yutlaqu ala tabib wa syair wal munajjim. Adapun kata hikmah, kata Imam Ghazali, maka perkataan al-hakim iaitu orang yang berhikmah atau orang yang bijaksana, yang diturunkan dari kata hikmah, mana asal perkataan al-hakim itu sememangnya daripada ataupun lahir daripada perkataan hikmah. Maka kini dia kata pada zaman dia digunakan dalam kaitannya dengan para tabib. Jadi biasa masyarakat akan menganggap orang yang mempunyai ilmu hikmah ini adalah, di antaranya adalah doktor, tabib, para ahli perbintangan, dan itu juga dipanggil para ahli perbintangan, orang yang mempunyai ilmu ramalan, orang yang bergelumang dengan ilmu bintang ataupun ilmu ramalan. Dalam bahasa Arab yang disebut dengan al-munajjim, dan itu juga hadis disebut dengan al-araf ataupun al-kahin. Dan mereka yang dianggap, ini ada satu perkataan yang dia tak terjemah sini dalam bahasa Arabnya, dalam kitab asal Ihya Ulumuddin ada, iaitu syair. Dan itu juga disebut juga untuk para penyair. Penyair juga disebut oleh masyarakat sebagai orang yang mempunyai hikmah. Dan mereka yang dianggap mampu meramal masa depan orang dengan memeriksa telapak tangan. Itu anggapan hikmah di sisi orang ramai. Meskipun telah nyata atas adanya firman Allah tentang apa yang dimaksudkan dengan ilmu hikmah, yakni kebijaksanaan, sebagaimana berikut, yakni firman Allah, yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Jadi Imam Al-Ghazali ingin menegaskan tak sepatutnya perkataan hikmah ini difahami dengan pemahaman sebagaimana tadi, sama ada pemahaman yang sempit yang menjurus kepada aspek keduniaan, apatah lagi dengan pemahaman yang jauh menyimpang daripada syariat, iaitu ilmu ramalan, ilmu bintang dan sebagainya. Padahal perkataan hikmah ini merupakan perkataan yang diguna sendiri oleh Allah dalam Quran. Di mana di antara ayatnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan yu'til hikmata man yasha'. Telah dikurniakan dia, ini Allah mengurniakan hikmah kepada siapa yang dia kendaki. Wa may yu'tal hikmata, siapa yang diberi hikmah, faqad utiya khairan katsira, maka dia telah memperolehi ataupun dikurniakan
kebaikan yang banyak. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, dan tidak mengambil peringatan melainkan orang yang memiliki hati yang jernih, ulul albab, memiliki pemikiran dengan hati yang jernih. Jadi tak sepatutnya perkataan hikmah itu difahami dalam bentuk yang di luar daripada maksud yang dikehendaki oleh syarak. Kerana perkataan hikmah itu disebut sendiri oleh Allah. Begitu juga adalah hadis. Di antaranya hadis yang dibawa oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kata dia, sabda Nabi, dan Nabi juga pernah bersabda, kalimatun minal hikmah yata'allamuha ar-rajulu khair minad dunya wa ma fiha. Sebutir kalimat yang mengandungi hikmah, kalimat minal hikmati, satu kalimah daripada hikmah, yata'allamuha ar-rajulu, yang dipelajari oleh seseorang itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Jadi setelah memahami itu, kata Imam Ghazali, mana setelah kita memahami bahawa hakikat hikmah ini disebut oleh Allah dalam Quran, disebut oleh Rasulullah dalam hadis, mari kita perhatikan beberapa contoh dari makna kata yang begitu banyak digunakan di antara kita. Di sini terjemahannya ada yang tertinggal. Ada yang tinggal. Jadi sebab itu kita tak dapat faham dengan baik lah kalau kita baca terjemahan. Jadi melihat pada teks dalam Ihya Ulumuddin, kata Imam Ghazali, fanzur man ladzi kanat al hikmah ibaratan anhu. Maka adalah kamu perhatikan apa yang yang diungkapkan oleh perkataan hikmah itu. Apa yang jadi maksud hikmah itu. Wa idza ma nuqila, dan perhatikan apa yang dinakalkan daripada para ulama terdahulu lah, berkenaan dengan perkataan hikmah itu. Wa qis bi baqiyatul alfaz, dan setelah itu kamu kiaskan dengannya lafaz-lafaz yang lain yang digunakan oleh orang yang terkini. Ini dia maksud di sini. Mari kita perhatikan bersama contoh dari makna kata yang begitu banyak digunakan di antara kita. Jadi mula-mula sekali cuba kita perhatikan ibarat hikmah itu sendiri, apa makna dia, dan juga apa yang dinakalkan daripada para alim ulama terdahulu tentang makna hikmah, dan kita bandingkan dengan contoh-contoh pemakaian yang digunakan pada zaman kita pada hari ini, kata Imam Ghazali. Maka kita akan menyedari bahawasanya berlaku penyimpangan yang jadi Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia tidak bawa kepada kita pandangan para ulama tentang hikmah ini. Jadi kita mungkin boleh rujuk beberapa pandangan. Di antaranya dalam syarah oleh Imam Az-Zabidi, syarah Ihya Ulumuddin, Ittihaf Sadatul Muttaqin. Di antaranya disebut al-murad bil hikmah, yang dimaksudkan dengan hikmah ialah ulumul Quran wa sunnah, iaitu ilmu Al-Quran dan juga As-Sunnah itu sendiri. Atau al-fahmul al-musib, ataupun kefahaman yang betul. Wal fatanah, dan juga kebijaksanaan. Atau ghairi zalik. Itu hikmah, ikut yang disebut oleh Imam Az-Zabidi.
Jadi bila Allah Ta'ala menyebutkan dalam ayat tadi, yu'tal hikmata man yasha, yu'til hikmata man yasha. Allah mengurniakan hikmah kepada siapa yang dia kehendaki. Mana Allah mengurniakan wahyu. Allah mengurniakan ilmu Al-Quran dan juga ilmu As-Sunnah. Ataupun kefahaman yang betul tentang Al-Quran juga Sunnah kepada siapa yang dia kehendaki. Wa may yu'tal hikmata, dan siapa dikurniakan hikmah, yang dikurniakan ilmu wahyu ataupun kefahaman yang betul tentang maksud wahyu, maka dia dikurniakan kebaikan yang banyak. Itu maksud dia. Bukan hikmah ini dan memahami ramalan, ataupun hikmah ini semata-mata ungkapan-ungkapan yang indah dan sebagainya yang sedap didengar oleh telinga yang mendahirkan kekaguman dan sebagainya. Itu bukan. Jadi kata Imam Al-Ghazali, setelah kamu memahami maksud sebenar hikmah, maka kamu kiaskan, bandingkan dengan pemakaian-pemakaian yang banyak digunakan. Jadi kamu akan menyedari bahawasanya betapa larinya pemahaman orang ini berkenaan dengan maksud hikmah itu sendiri. Kemudian suatu hari salah seorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah makhluk yang terburuk ya Rasulullah? Ini pun kisah hadis ini tiba-tiba muncul dalam terjemahan kita ini. Sebelumnya itu ada penegasan daripada Imam Al-Ghazali. Wahtariz anil ightirar bitalbisati ulama isu. Fa inna syarrahum 'ala ad-din a'zamu min syarri syayatin. Setelah itu baru dibawa hadis Nabi ini. Kata Imam Ghazali, berjaga-jagalah kamu daripada kekeliruan ataupun penipuan yang lahir daripada kekeliruan oleh para ulama yang jahat. Kerana para ulama pada zaman dia sendiri, Imam Ghazali melihat punca umat Islam memahami dengan pemahaman yang sempit tentang fiqh, tentang ilmu itu sendiri, tentang maksud tazkirah. Tazkirah itu menjadi dipanggil sepatutnya tazkirah itu untuk menyampaikan ilmu akhirat, ilmu agama, tapi sudah menjadi kisah-kisah penipu lara. Menyampaikan kisah-kisah yang menakjubkan semata-mata untuk menjadikan orang gembira, orang seronok. Itu Imam Ghazali sebut sini, dipanggil istilah Al-Qassas dipanggil. Dan pada zaman dia sendiri muncul Al-Qassas, tukang-tukang cerita yang suka mencari berita-berita yang luar biasa, yang pelik, mentafsirkan dengan cara tafsiran yang luar biasa yang pelik untuk menzahirkan kekaguman orang lain, untuk menarik minat, semata-mata untuk menarik minat orang kepada ceramah dan sebagainya. Jadi kata Imam Ghazali, hikmah difahami dengan pemahaman yang tidak betul. Kata Imam Ghazali, puncanya adalah kerana kekeliruan talbis ulama isu oleh ulama-ulama yang jahat. Jadi Imam Ghazali pesan kepada kita, wahtaris, berjaga-jaga kamu anil ightirar, jangan terpedaya dengan kekeliruan daripada ulama-ulama yang jahat ini. Fa inna syarrahum, karena sesungguhnya kejahatan mereka ala din, terhadap agama, a'zam, lebih dahsyat, lebih besar, min syarri syayatin, daripada kejahatan syaitan lagi. Inna syaitan, karena syaitan biwasitatihim yatadarraju ila intiza'id din min qulubil khalq. Karena syaitan dengan perantaraan mereka lah, dan dengan perantaraan ulama-ulama jahat ini,
Dan yatadarraju ila intiza'id din, ya, mengambil langkah sedikit demi sedikit untuk mencabut agama min qulubil khalq, daripada hati hamba-hamba Allah, qulubul khalq. Jadi makna syaitan menunggangi mereka, ulama usul, wal'ayazubillah. Walihada lamma, oleh kerana itu, tak kala ditanya kepada Rasulullah, baru masuk hadis ni. Ya, tak kala salah seorang bertanya Rasulullah, siapakah makhluk yang terburuk ya Rasulullah? Waqala, Rasulullah menjawab, ya Allah, ampunilah hamba-Mu ini. Rasulullah tidak terus menjawab. Baliknya Rasulullah mohon keampunan Allah, Allah maghfir, ya Allah, ampunilah, berilah keampunan-Mu ya Allah. Namun setelah sahabat mengulangi pertanyaan yang sama beberapa kali, Rasulullah lalu menyatakan, memberi jawapan, mereka yakni sejahat-jahat makhluk, ya, ialah ulama yang buruk, ulama suhum, ulama'u as-su'. Mereka adalah ulama-ulama yang jahat. Yang ditafsir, terjemah sini ulama as-su', yang menyalahgunakan ilmunya. Cuma hadis ini menurut pentahqiq di bawah, Imam Al-Iraqi menyatakan bahawa hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ad-Darimi dengan lafaz seumpamanya, min riwayati Al-Ahwas bin Hakim an abihi mursalan wa huwa dha'ifun. Hadis ini adalah mursal. Mursal ni adalah hadis yang disandarkan oleh tabi'in kepada Rasulullah tanpa melalui sahabat. Wa huwa dha'ifun, dan dia adalah lemah, hadis lemah. Wa huwa rawahu Bazzar fi musnadihi, dan juga diriwayatkan oleh Imam Al-Bazzar dalam musnadnya min hadis Muaz, daripada hadis Muaz bisanadin dha'ifin, dengan sanad yang dha'if juga. Semoga setelah ini pembaca bisa memahami dengan ilmu yang terpuji, tentang ilmu terpuji dan ilmu tercela, juga bagaimana hubungan antara keduanya. Sekarang, jadi ini akan ada tajuk khusus Imam Al-Ghazali rahimahullah akan menjelaskan kepada kita kadar ilmu yang terpuji, kadar yang terpuji daripada ilmu yang terpuji. Kerana ilmu ini luas. Jadi kita perlu mempelajari ilmu berdasarkan kepada keutamaan. Jadi sekalipun baik satu ilmu itu, tapi kalau kita pelajari dengan kita meninggalkan ilmu yang lebih utama untuk dipelajari, maka dia tidak jadi baik. Dan tidak jadi baik. Sekarang, kata Imam Ghazali, pilihlah salah satu dari keduanya. Jika menginginkan kebaikan, anda boleh mengikuti jalan para awliya Allah dan ahli hikmah terdahulu. Dan jika anda menginginkan yang lain pada kebenaran, maka anda boleh mengikuti jalan generasi yang terkemudian, mana yang lari daripada landasan yang betul. Ini terjemahan dia, wallahu alam kenapa dia terjemahkan begini. Sepatutnya dia kekalkanlah. Dia terjemah sini, dia kata dia sekarang pilihlah. Sekarang dia dah ada cerita dah. Ya, apa pemahaman sebenar tentang makna fiqh sebagian difahami oleh salafus salih dulu dengan difahami oleh ulama-ulama yang terkemudian pada zaman dia sendiri, yang hanya menyempitkan fiqh itu kepada ilmu furu', ilmu cabang, ilmu khilaf. Padahal fiqh dalam Quran itu sendiri memberi maksud memahami agama dengan bentuk yang menyeluruh dan juga termasuk memahami tentang akhirat. Ya, tapi perkataan fake itu sudah difahami dengan makna yang sempit pada zaman dia dan juga zaman kita pada ini. Juga perkataan ilmu itu sendiri. Bila sebut ilmu, salafus salih dulu, ya, dia memahami ilmu dengan makna ilmu agama lah. Ilmu untuk mendekatkan diri dengan Allah, mentaati Allah, ilmu taqwa. Tapi ilmu kemudian telah menjadi perdebatan yang mempelajari bagaimana untuk berdiskus, untuk berdebat, untuk dipanggil munazarah.
Dan itu juga tazkirah pun telah lari daripada maksud sebenar orang dulu. Dan yang terkini hikmah. Maka kata Imam Ghazali, pilihlah sama ada kamu nak ikut jalan orang terdahulu. Cuma di sini terjemah, jika kamu ingini kebaikan, kamu boleh mengikuti jalan para awliya Allah dan ahli hikmah terdahulu. Dalam teks asal, Imam Ghazali kata, wa ilaikal khiyaratu fi an tanzura li nafsika fataqtadi bis salaf. Jadi Imam Ghazali guna perkataan salaf. Maka terpulang kepada pilihan kamu, kata dia, untuk kamu memahati pada diri kamu. Apakah kamu nak ikut salaf, mana orang terdahulu, generasi awal Islam, para sahabat, tabi'in, tabi'in, atau tatadalla bihablil ghurur wa tatashabbahu bil khalaf. Ataupun kamu nak bergantung dengan tali, nak bergayut dengan tali penipuan, terpedaya, iaitu dengan kamu meniru orang yang terkemudian. Mana berpada saja dengan orang yang terkemudian. Jadi di sini terjemah kat salaf itu dengan awliya Allah dan juga ahli hikmah. Walaupun betul, tapi sebaiknya dikekalkan. Kerana istilah salaf ini satu istilah yang telah dipahami oleh kita, generasi yang terbaik di kalangan umat ini. Jadi sudah tentu jawapannya ialah kita nak ikut para salaf. Jadi kata Imam Ghazali, kalau nak ikut para salaf, fa kullu martadahu salaf min ulum qad darasa. Sesungguhnya, dan jika anda menginginkan yang lain, maka anda dapat mengikuti jalan generasi yang terkemudian. Hampir semua pengetahuan yang dicintai oleh para ahli hikmah. Ini pun dia terjemah oleh hikmah. Patut dikekalkan salaf. Kerana Imam Ghazali sendiri bersebut, فَكُلُّ مَرْتَضَاهُ سَلَفُ مِنَ الْعُلُومِ قَدْ دَرَسَ. Semua yang diredai, yang disukai, dicintai oleh para salaf daripada ilmu-ilmu, قَدْ دَرَسَ, hampir dia panggil, hampir pupus. وَمَا أَكَبَ النَّاسِ عَلَيْهِ فَأَكْسَرْهُ mubtadi'un wa muhdasun. Hampir semua pengetahuan yang cintai oleh para salaf telah berganti dengan muncul belakangan. Mana telah hilang dengan sebab muncul, dia panggil dalam istilah Imam Ghazali dia sebut, dia kata mubtadi'un wa muhdasun. Mana perkara-perkara baru dan juga perkara yang maknanya yang menyimpang lah daripada pemahaman salaf dulu. Sebagaimana Rasulullah pernah bersabda, dan ini telah pun dikhabarkan oleh Nabi SAW dalam hadisnya, bahawa keadaan akan kembali pada asal. Keadaan kembali pada asal itu Islam itu menjadi asing. Bada al-Islamu ghariban wa sana'ya'udu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Islam pada awal kedatangannya dianggap asing. Dan suatu hari nanti akan kembali dianggap asing seperti kedatangannya semula. Oleh itu berbahagialah bagi orang yang saat itu dianggap asing bersama Islam. Mana jangan terikut-ikut dengan zaman. Apa yang orang semasa nak, maka kita ikut itu. Kata Nabi, kalau nak bahagia, fatubal ghuraba. Mana kita walaupun Islam menjadi asing, kita tetap setia dengan Islam. Dan kita tak terikut-ikut dengan kebatilan. Sebaliknya kita stay, kita teguh dengan apa yang betul, apa yang benar. Jadi sebab itu, kalau kita balik pada surah Al-Asri, Allah Ta'ala menyebutkan, di antara perkara yang selalu mesti bermain di antara sama kita ini adalah tawasi bil haqqi. Saling bersama-sama dengan al-haq, dengan yang benar, dan juga sabar dalam mengamalkan yang benar itu. Jadi yang pentingnya al-haqqu, yang benar. Sebab itulah hidup kita ini, kita bukan nak pelajari benda yang yang laku dalam masyarakat. Kalau masyarakat nak begitu, kita pun pelajari itu. Itu tidak akan beri manfaat untuk kita di akhirat. Kita perlu pelajari apa yang Allah Ta'ala nak daripada kita. Hamba Allah yang sebenar-benarnya adalah yang beribadat mengikut yang dikehendaki oleh Tuhan dia.
hamba yang sebenar-benarnya ialah yang beribadat mengikut yang dikehendaki oleh Tuhan dia. Bukan ibadat yang dipandang oleh masyarakat. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali sendiri memperingatkan kita dalam persoalan yang sebegini. Ada sahabat yang mengajukan pertanyaan kepada beliau, ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis bada Islam ghariban itu diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ada sahabat yang mengajukan pertanyaan kepada beliau, siapakah orang yang dianggap asing itu ya Rasulullah? Beliau SAW menjawab, mereka yang memurnikan sunnahku. Ya. Alladzina yuslihuna ma afsadahu an-nasu min sunnati walladzina yuhyuna ma amatuhu min sunnati. Jadi Nabi menjawab, mereka yang memurnikan sunnahku setelah banyak manusia mencemarinya. Juga mereka yang menghidupkan kembali sunnahku setelah banyak manusia memadamkannya. Dalam riwayat yang lain, beliau menjawab, orang yang dianggap asing itu berpegang teguh dengan apa yang kalian pegang teguh saat ini. Kalian ini sahabat. Pernyataan Nabi yang menyebutkan persifatan seputar makna kata asing ini, kata muhakkik, tidak saya jumpai sumber asal periwayatannya. Tapi hadis tadi hadis yang sahih dari Imam Muslim. Itu tahqiq mana Imam Iraqi dalam kitab Ihya Ulumuddin di bawah hadis di mana Nabi mentafsirkan makna al-ghuraba. Siapa al-ghuraba? Orang asing itu, iaitu orang yang pegang teguh dengan sunnah Nabi, yang bersihkan sunnah daripada dicemari. Kata Imam Iraqi, lam aralahu aslan. Aku tidak menemui sumber. Pada riwayat yang lain juga dijawab oleh Nabi, mereka adalah orang terbaik, yang jumlah mereka sangat sedikit di tengah-tengah manusia fasik yang berjumlah sangat banyak. Jadi ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, kita dapat faham daripada apa yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali kepada kita ini, iaitu hendaklah kita mementingkan pemahaman yang betul, yang benar tentang agama ini, termasuk dalam memahami istilah-istilah yang ada dalam agama. Istilah fiqh, istilah hikmah dan sebagainya. Ilmu-ilmu semacam yang saya sebutkan tadi telah dianggap asing dalam pandangan manusia di akhir zaman. Hingga siapa saja yang mempelajari atau mengajarkannya kepada pihak lain seolah telah dikucilkan dan dipencilkan dari kehidupan umum, kehidupan moden, kehidupan baru. Itu Imam Ghazali sendiri sebut begitu. Waqad sara tilkal ulum gharibatan bihaitsu yamqutu zakiruha. Makna ilmu-ilmu ini, makna ilmu yang asal ni, kata Imam Ghazali, pemahaman yang asal ini telah menjadi gharibatan, satu benda yang asing pada zaman dia sendiri. Di mana yumqatu zakiruha, orang yang menyebut dia tu, orang yang ingin kembali kepada yang asal itu akan dimarahi, akan dibenci oleh masyarakat. Kerana masyarakat sudah terbiasa dengan pemahaman-pemahaman yang dibawa oleh kalau ikut istilah yang agak keras yang Imam Ghazali sebut tadi, oleh ulama-ulama su. Walidzalika qala Ats-Tsauri, maka dengan sebab itu Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata, apabila di akhir zaman nanti kalian mendapati seorang alim, yang ulama, memiliki banyak pengikut, maka dapat dipastikan bahawa kebenaran pada saat itu telah bercampur dengan tandingannya. Hingga kita akan semakin sulit memilih, membezakan mana yang benar dan mana yang tidak. Nah, ini perlu kita lihat pada teks asal untuk kita perhatikan apakah terjemahan dia ini
menepati teks asal atau tidak. Kata Imam Sufyan As-Sawri, "Idza ra'aita al-'alim," apabila kamu melihat seorang alim itu, seorang berilmu, kasirul asdiqa, banyak teman, makna teman duniawi lah, fa'lam annahu, maka ketahuilah bahawa dia itu adalah mukhallat, atau mukhallat. Ya, mukhallat ni apa makna mukhallat? Kalau kita tengok dalam tafsiran, dalam kamus, di antaranya khallata fil kalam, hada fil kalam, takallam bi ghairi wa'yin, mana dia bercakap tanpa ilmu, mana tanpa berpegang dengan ilmu dia. Li'annahu in nataqa bil haqq abghaduhu, kerana sungguhnya kalau dia betul dengan kebenaran, nescaya orang ramai akan marah kepada dia. Jadi Imam As-Sawri pun sendiri pun pada zaman dia pun sudah berlaku fenomena begitu. Kalau seorang ulama itu diminati, disukai oleh orang ramai, mana ada yang tak kenal. Karena kalau betul dia bercakap benda yang benar, sudah pasti ramai orang yang abghaduhu, yang membencinya. Karena masyarakat sudah lari daripada kefahaman yang sebenar, perlu ditegur. Dan kalau menegur, kalau mereka ditegur, sudah tentu mereka akan marah. Tapi jika yang berlaku sebaliknya, itu menunjukkan, kata Imam Thawri, ulama itu sendiri sudah tenggelam dalam masyarakat. Mengikut bercakap, mengikut selera masyarakat. Dengan sebab itu dia dikasih oleh masyarakat. Tapi dari segi hakikatnya dia bukan ulama yang baik. Jadi tuan-tuan sekalian, wallahu a'lam, begitulah. Kita baca dalam Imam Al-Ghazali. Padahal kita perhatikan Imam Al-Ghazali, dia hidup pada zaman yang boleh katakan kegemilangan Islam. Dia lahir 450 Hijrah dan dia wafat tahun 505 Hijrah. Tapi kita tengok pada zaman dia sendiri pun sudah berlaku masalah-masalah gitu. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga kita dan kita diberi keikhlasan oleh Allah Ta'ala untuk menuntut ilmu dan mencari ilmu yang benar, bukan untuk duniawi kita semata-mata, tapi yang lebih penting ilmu untuk persiapan kita yang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi insya-Allah tuan-tuan sekalian, kita selesai salah satu topik dalam fasal yang ketiga ini. Dan tajuk selepas ini masih fasal yang ketiga, tapi berkait dengan kadar yang terpuji, daripada ilmu yang terpuji. Imam Ghazali nak cerita dekat kita, ilmu ini ada kadarnya, dipanggil batasannya yang kita perlu pelajari. Tak boleh kita terlalu tamak nak mempelajari semua, nanti tidak akan mencapai maksud. Pelajari step by step, mengikut keutamaan. Dan yang pentingnya adalah tujuan tu. Tujuan ini kita capai daripada menuntut ilmu itu. Itu yang paling penting, kita kena fokus. Bukan nak belajar itu ini. Kalau boleh nak haung semua sekali, itu mustahil. Sebaliknya kita kena tengok ilmu apa yang paling utama, kita pelajari itu dulu. Kemudian setelah kita melepasi tahap itu, barulah kita lebarkan lagi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ustaz. Terima kasih.